Hello, apa khabar warga YouTube? Selamat bertemu kembali dalam channel HD Black RV. Okey. Kali ni dapat juga pergi ke kawasan sini, kawasan apa ni? Sebuah kawasan yang menariklah di negeri Pahang ini, iaitu Blue Lake. Tak jauh daripada Bandar Muazzam Shah. Saya rasa dalam 10 minit tak sampai daripada Bandar Muazzam Shah tadi. So jom kita tengok apa yang menarik di Blue Lake ataupun Tasik Biru di Bukit Ibam Muazzam Shah ini. Jom. Okay. Sebelum ini di lombong biji besi ya sebenarnya. Okay, ini dia. I love Tasik Biru, Bukit Ibam. Jom kita tengok bawah. Oh, memang biru. Cantik eh. Ia sebenarnya biji besi ya, masih lagi beroperasi. Kita tengok bawah tu. Masih lagi beroperasi sebenarnya lombong ataupun biji besi ni. Lombong biji besi. Air ni memang biru lah. So tak boleh mandi ya. Just boleh tengok ambil pemandangan dia. Memang cantik lah. Tempat ni kecil je lah. Kereta boleh parking. Boleh parking dekat situ. Kan kawasan situ boleh parking. Tempatnya kecil. Tapi air di Tasik ni memang menakjubkan. Memang biru. Okay. Ini adalah mungkin ini majlis daerah ataupun pihak berkuasa tempatan buatlah satu kerusi untuk rehat-rehat kat sini ya. Tapi apa yang tak best ni lah, sampah ni. Tak diselenggara ke tak tahulah, tapi memang macam ni je bersepah eh. Ni antara yang merosakkan pemandangan lah kat sini. So korang kalau datang ke sini bolehlah menikmati suasana yang cantik ni dekat sini. Tapi jangan sekali-kali turun ke bawah untuk mandi. Memang tak sesuai lah untuk mandi ya. Ni untuk menikmati pemandangan ataupun nak OOTD ke ambil gambar ke. Kat situ ada satu macam apa, booth untuk ambil gambar kat situ. Ni berada ni daripada KL ni. Dari mana bang? Saya dari KL. Dari Angkasa Puri. Saja kebetulan pergi ke apa? Amazon area Muazzam Shah. Area Muazzam Shah. Makan-makan. Lepas tu orang cakap ada tempat viral. Jadi singgah lah. Memang cantik lah pemandangan dia. So korang boleh ambil gambar kat situ. Tasik Biru. Okay. Ada lagi orang ataupun sahabat-sahabat kita yang datang daripada mana. Ada lagi tempat kat sana. Jom kita pergi sana. Hati-hati ya, jaga langkah. Jangan sampai tergolek ke bawah.
kalau nak melihat lebih dekat belah sini pun cantik. Kat sini. Cantik. Tu besar yang cantik. Sini pemandangan cantik ke? Oh, memang biru, pelik. Tak tahulah kalau cuaca hari ni cuaca cerah nampak biru, tapi kalau cuaca mendung ke ataupun gelap, tak tahu macam mana air dia berubah colour ke atau tak, tak pasti. Sini cantik lah, agak pemandangan dia agak cantik lah daripada sini. Dari mana bang? Dari mana? Sabahan. Sabah. Oh. Bekerja sini ke? Jalan-jalan saja. Kerja sinilah. Sabah dari mana bang? Keningau. Murut. Bukan. Kadazan. Kira air je tetap biru walaupun dia cuaca. Ya, boleh mandi tak boleh mandi? Dia orang kata mungkin bisa mandi. Ah, bisa mandi juga. Dia orang kata tak boleh mandi. Ha? Air dia tak boleh mandi. Dia daripada besi kan? Tu besi kan? Biji besi ya? Lombong besi kan? Ha? Batu aja. Oh, batu saja. Oh. Dia orang cakap dulu berdiri. Oh. Batu. Macam mana air dia boleh biru ah? Heran juga. Biru terus pula. Ada ikan lah. Kau nak pergi pancing ni? Jom kita pergi sana. Tengok kat bawah. Oh, dia orang kata itu bukannya lombong besi. Itu proses ataupun lombong ataupun macam kuari batu lah. Oh, kat situ? Itulah sampah bersepah merosakkan pemandangan. Ya, cantiknya naik kat sini cantik. Ha. Di luar negara. Itulah. Aku ingat luas tasik dia. Taklah luas sangat. Macam ni je. Sampai belah sana. Tak nampak. Oh,